TV KPM Didik TV KPM Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri di Didik TV. Apa khabar semua? Alhamdulillah, sehat. Ingat, pastikan anda sentiasa mengikut segala SOP telah diberikan seperti sentiasa memakai pelitup muka apabila kita keluar, sentiasa mencuci tangan dengan kerap dan juga menjaga jarak satu meter. Okey, baik. Pada anda semua hari ini, uh, yang kita belajar adalah subjek sejarah yang mana bila kita sebut saja subjek sejarah ada sesetengah pelajar yang akan rasa macam ah oh, sejarah jangan risau ini cikgu dia punya pengalaman dia cukup-cukup lama dan cukup bagus apabila beliau ini mengajar kepada anda macam mana kita nak tackle bagi subjek ini nak tahu siapakah guru itu mari tengok profil guru hari ini let's go Belajar biasa santai. Itu dia motor daripada cikgu ini yang diberikan nama cikgu Hayati ataupun Nur Hayati. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam Akmal. Ah, ha, ini dah kali ke dua <laughs> cikgu berada di sini. Dengan Akmal. Untuk orang kata berkongsi ilmu dengan pelajar-pelajar cikgu kan. ah, ya, ha, cikgu, ini hari ini kita dah sebenarnya nak belajar bab apa sebenarnya. Sebab kita tahu sejarah ini banyak sangat dia punya modul dia cikgu kan. Ya betul. Ah, ha, hari ini kita nak belajar apa sebenarnya cikgu dalam okay. sejarah itu. Boleh kita uh... ha simpan dulu. Oh, okay, okey kita, kita simpan, simpan dulu. dulu. Okey ah, okay, okay. Kita simpan dulu. Ah, tapi okay. cikgu, tapi pelajar mesti ada buku teks lah di di tangan masing-masing. Ah, kan? pastikan ha. ada buku teks sekarang. Kalau tak ada buku teks macam ni, cikgu. Ah, tak apa. Kita ah. ada buku teks digital sekarang. Nampak dia orang kata sekarang dah tak ada apa-apa alasan dah sekang ya, cikgu betul. kan. Ya. Ah, tapi cikgu ada satu benda yang kita tak perlu nak kena simpan, cikgu. Ya. Kita kena buat, cikgu. Ya. <laughs> Yaitu, <laughs> buat, kita kena ya. buat protokol kesihatan lah macam biasa, kita kena membuat sanitasi, boleh cikgu? Ah, oh, boleh. Okey diri okay. cikgu. Ha ah, okey jadi macam yang cikgu kan kita pun belum cikgu. menang lagi dalam kes pandemik ini jadi cikgu ya, boleh gunakan saya sanitize dulu. Ha ah, ah dan diikuti dengan saya pula. Alright insyaallah kita doakan okay. cikgu ya. agar Insya semuanya Allah. ni kita kembali ke normal lah. Insyaallah. Kan? Amin amin. amin okey. Ah, macam tadi saya nak tanya cikgu sikit lah, cikgu. Okay. Ah, bab sejarah ini kan cikgu rasa macam mana cikgu? Adakah kau pelajar, pelajar orang kata on the right track lah. Sebab kita tahu kan mereka belajar pun sekarang ah uh, orang panggil apa PDPR semua PDPR, kan. Aa. Jadi macam mana cikgu? Adakah pelajar-pelajar ni on the right track bagi subjek sejarah? Pada saya masih lagi on the right track Aha. sebab cikgu-cikgu di sekolah masing-masing saya Aha. rasa percaya uh -huh. aa, semua membuat perancangan untuk pelajar masing-masing. Ah sebab kita ada guru-guru daripada seluruh Malaysia mm -hmm. semua mempunyai matlamat yang sama memastikan anak-anak SPM ini bersedia untuk SPM. Ya, yeah, bersedia yeah. nampak tak cukup semangat daripada Cikgu Hayati ini. Yalah pengalaman sampai 15 tahun Cikgu kan? Baru 15 tahun. <laughs> Baru 15 tahun. <laughs> ini kalau dah gu, kalau dah ada anak tu, dah form 3 dah kan Cikgu kan. Anak-anak ha, ha. mereka dah besar dah, dah bekerja. <laughs> Okey Cikgu. Right. Kita nak tahu juga pandangan pelajar-pelajar ini kan apa kata mereka mengenai subjek sejarah ini. Ada yang kata senang ke, ada yang kata susah ke? Jomlah kita tengok pandangan murid dan juga kita nak berhenti rehat selepas itu. Jom. Okey. Assalamualaikum. Saya suka belajar sejarah kerana terdapat banyak perkara unik yang menarik minat saya untuk belajar sejarah. Melalui sejarah, kita dapat mengkaji, mengkaji, mengenali serta memahami peradaban dan juga peristiwa yang berlaku di masa lalu. Assalamualaikum dan salam sejahtera Pada pendapat saya, subjek sejarah sangat meronokkan kerana ia dapat mengingatkan kita dengan peristiwa yang lampau Contohnya bagaimana negara ingin mencapai kemerdekaan pada dahulu kala Bukan itu sahaja, subjek sejarah juga dapat melahirkan murid yang mempunyai semangat positif yang tinggi Contohnya seperti semangat patriotisme atau semangat cinta akan negara yang sangat mendalam Sekian, terima kasih Hai Assalamualaikum dan salam sejahtera saya suka belajar sejarah kerana ia dapat memberikan saya banyak pengetahuan tentang peristiwa-peristiwa silam mengenai dunia dan negara kita. Saya juga dapat memberikan saya peluang untuk mengetahui dunia tentang dunia sebelum saya dilahirkan. Didik TV KPM 14 hari kuarantin diri. Kuarantin diri bermaksud mengasingkan diri bagi memutuskan rantaian jangkitan kepada orang lain. Siapa yang perlu lakukan kuarantin diri? Individu yang baru pulang dari luar negara, kontak rapat kepada kes positif COVID-19. Sila ambil langkah-langkah berikut. Sentiasa berada di rumah dan pastikan anda boleh dihubungi setiap masa. Hadkan pelawat dan senaraikan semua pelawat yang menziarahi anda. Amalkan adab batuk yang betul. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu apabila batuk atau bersin. Buang tisu yang telah digunakan dalam tong sampah tertutup dan cuci tangan serta-merta. Kerap cuci tangan dengan air dan sabun. Elakkan perkongsian peralatan makanan dan penjagaan diri. Cuci peralatan makanan yang digunakan dengan sabun pencuci sebelum digunakan semula disinfeksi permukaan yang kerap disentuh. Buka tingkap untuk pengudaraan rumah yang baik. Jika bergejala, sentiasa pakai penutup mulut dan hidung. Tinggal di bilik berasingan dan jarakkan diri satu meter daripada orang lain. Dapatkan rawatan dengan segera di fasiliti kesihatan terdekat. Baik, masih lagi menyaksikan Road to success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Azri. Baik, kita dah tahu dah siapakah gurunya. Kita dah tahu dah apakah subjek kita nak belajar. Tapi kita tak tahu lagi sekolah pilihan hari ini daripada mana? Ha, klunya daripada SMK Mat Kilau Pahang. itu sekolah cikgu sendiri kan? Ya, An Anak-anak murid cikgu An juga. Jadi kita saya nak dah. berkenalan dengan mereka semua. Ini dia. Assalamualaikum. Berkhabar, selamat sejahtera. Ha, meriah Salah. Ah. meriah. Ha, <laughs> macam kita ada open house raya. <laughs> eh, saya seorang tu macam saya kenal lah cikgu. Dia bukan ada ke sebelum ni? Ha, ah, yang mana tu? Ah, ah siapa ah, Yang ni yang ada seorang tu. Okey. <laughs> Baik, uh, sila perkenalkan diri anda, sebutkan nama dan juga cita-cita anda saja. Tidak perlu mention sekolah sebab kita tahu semua sekolah yang sama. Ya. Ha, okey. Silakan. Daripada Muhammad Hafi. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Hafiz bin Muhammad Ramlan dan cita-cita saya ialah ingin menjadi pemain uh, pro gamer di Malaysia. Oh. Ini memang gamers ni. Okey okey, baik baik baik. Okey, seterusnya. Ha, hero kita lagi seorang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Ahmad, Nama saya Ahmad Syukri bin Muhammad Ashim. Dan cerita-cerita saya ingin menjadi pemain bola sepak. Wah, oh, ini <laughs> the next ni harimau Malaya ni, <laughs> okay. Okay, ni Hi, saya. Okey, ini Nadia. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Nadia Tuz, nama binti Muhammad Razi. Cita-cita saya nak jadi peguam. Wah, oh, jangan <laughs> okay. main-main cikgu. Peguam kena belajar sejarah betul <laughs> lah. Betul. Ah, ha, Okey, baik. Okay, seterusnya, ayah ini. Ha, yang dah tiga, empat kali dah keluar di TV ini. Ya ke? <laughs> <laughs> Okey. Silakan. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Ifa binti Khairul Hisham. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang peguam. Oh, ah, <laughs> uh, peguam. Side by side. Side by side. Kita tengok nanti siapa akan menang kat court. I see you in court. <laughs> okay, next. Puteri Aisyah. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Puteri Aisyah. Cita-cita saya jadi usahawan muda. Wah, awak suka berniaga apa ni, Aisyah? Awak oh, nak jadi macam siapa? Dato Sri Sari... Datuk. Datuk Sri Bidar ke? <laughs> Okey, yang terakhir sekali. Assalamualaikum. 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 Uh, nama saya Nodamia Encira bin Muhammad Sarudin. Ah uh, cita-cita saya uh, menjadi tukang masak. Oh, tukar masak. Cikgu, siapa kamu okay. dengan dia senang? Ha. Ha, senang. Kau, kau, okay, B, senang. Bi, Tom Yam campur satu. Bi. <laughs> Okey, baik. Ini dah pelajar-pelajar daripada SMK, Mat Kilau Pahang. Alright. Dan kepada anda semua, saya rasa tak perlu masa lagi, cikgu kan? Kita boleh mulakan kita punya kelas kita bagi subjek sejarah, iaitu Bab Persekutuan Tanah Melayu 1948 bersama dengan Cikgu Nur Hayati. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan, cikgu. Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey jadi ah uh, uh, okay, selamat berjumpa kembali ya, okay, cik dalam cik. slot sejarah RTS. Okey jadi ha untuk hari ini kita akan uh, berbincang uh -huh. uh, berkaitan dengan tajuk uh, Persatuan Tanah Melayu 1948. Jadi pelajar-pelajar yang ada di luar sana di rumah masing-masing bolehlah rujuk pada buku teks dalam bab 5 ya eh, buku teks sejarah tingkatan 4. Okey, jadi kita beri sedikitlah apa yang kita nak belajar dalam topik ni. Uh -huh. Okey, jadi kalau kita lihat eh uh, bab 5 ni menceritakan tentang Persekutuan eh uh, persetujuan Tanah Melayu 1948 yang mana dalam uh, perbincangan kita kita akan lihatlah apakah ciri-ciri uh, Persekutuan persetuan Tanah Melayu 1948 tu. Kemudian uh -huh. yang paling pentinglah apa kesan dia sebenarnya kepada uh, negara kita dalam pembinaan negara bangsa Malaysia yang berdaulat yang merdeka hari ini ya. Yeah. Okey. Okey jadi uh, cikgu berikan satu paparan berkaitan dengan tema ni sebab kalau kita lihat dalam KBSM dahulu dia ada tema-tema dalam topik uh, tema ini babnya apa. Jadi mm -hmm. dalam KSSM okey saya berikan gambaranlah kita bila kita belajar tanpa nampak mind mapping yang kita tak tahu di mana kita belajar tu di, dalam topik apa kadang-kadang kita lost. Okay. Jadi kalau kita lihat eh yang kita nak belajar hari ini ialah bab 5. Jadi saya dah highlight kat situ Uh, bab 5 ini berada dalam tajuk 10.4 ya eh, dalam perjuangan rakyat ke arah kemerdekaan tanah air yang mana semua topik uh, daripada konflik dunia kemudian uh, 1.1 hingga 1.5 mm -hmm. 1.5 itu ialah bab 6 semua akan menceritakan tentang bagaimana usaha yang telah dilakukan oleh tokoh-tokoh kita sebelum ini dalam membawa negara sebagai negara merdeka dan juga membina sebagai satu bangsa yang dihormati dan juga dikagumi dunia. Okey. Okey. Jadi um, uh, ini adalah objektif pembelajaran yang pelajar-pelajar dan juga kita kena kuasai bila kita belajar topik ini. Yang mana? Cikgu uh, dalam perbincangan kita hari ini kita akan uh, fokus pada tiga objektif. Yang mana? kita mestilah tahu menerangkan faktor-faktor ataupun sebab penubuhan Persatuan Tanah Melayu 1948. Okey, kemudian apakah ciri-ciri Persatuan Tanah Melayu 1948? Uh -huh. Okey, dan seterusnya kalau SP ataupun standard pembelajaran yang 10.4.4 yang mana kita menilai kesan daripada penubuhan Persatuan Tanah Melayu 1948. Okey. Ini adalah gambaran dan ini juga ada pada paparan buku teks masing-masing, uh, buku teks sejarah Tingkatan 4 yang mana Tajuk ini direlate dengan topik ataupun tajuk sebelum ini. Okey, jadi kalau topik sebelum ini membincangkan tentang Malayan Union 1948, 46, minta maaf. Jadi kesan daripada apa perkenalan berkaitan British memperkenalkan Malayan Union membawa kepada akhirnya proses penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948 itu sendiri yang kita akan bincangkan nanti. Okey. Okey. Jadi yang inilah topik yang uh, yang pertama objektif mana pelajar-pelajar mesti kuasai iaitu mengenal pasti faktor ataupun sebab penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey. Okey, boleh aku masuk teruskan? Boleh cikgu. Okey, so anak-anak, uh, uh, jadi di sini kita lihat ya faktor-faktor penubuhan uh, Persekutuan Tanah Melayu ini uh, sebenarnya ter, uh, ada tiga faktor. Okey. Hmm. Jadi tiga faktor ini ialah pertama ialah disebabkan oleh penentangan terhadap Malay Union 1946. Jadi, uh, uh, kalau kita lihat kita tak nak bincang dah apa uh, sebab Malay Union itu uh, kemudiannya uh, apa uh, uh, apa yang berlaku sewaktu ya. Malay Union itu, tapi kalau kita lihat di sini uh, apabila British memperkenalkan pentadbiran Malay Union, di situ kita lihat eh uh, titik permulaan menunjukkan bahawa adanya toleransi kerjasama antara kaum, pemimpin-pemimpin uh, uh, pelbagai kaum dalam membawa kepada pembentukan sebuah negara. Hmm. Jadi, penentangan orang Melayu sendiri dalam hal ini telah uh, uh, membawa kepada kejayaan uh, Persatuan Tanah Melayu 1948. Okey, jadi kalau kita lihat penentangan ini, uh, penentangan pada waktu itu adalah secara kita kata sederhana. Hmm. Okey, uh, melalui uh, menulis uh, surat bantahan, okey menulis uh, melalui artikel, menggunakan media-media yang mana akhirnya tindakan tindakan yang dilakukan secara sederhana yang kita kata diplomatik penentangan itu ialah dilakukan secara matang okey tidak menggunakan kekerasan telah menyebabkan pihak British yang mana ketika itu mentadbir telah terbuka untuk menerima pandangan daripada penduduk tempatan jadi kalau kita lihat di sini Gamas dan Rees ni mereka ialah ahli parlimen British yang mana mereka telah melakukan tinjauan okay dan meninjau tentang per, apakah yang sedang berlaku di tanah melayu mm -hmm. dan akhirnya mereka telah bawakan laporan itu balik ke England dan inilah yang kita lihat uh, mereka bawalah laporan-laporan um, yang tentang um, isu malayan Union itu yang perlu dised, uh, diselesaikan oleh pihak pentadbir British ketika itu okay. okay ini faktor yang pertama Okay faktor pesan tanah melayu yang kedua ialah melalui cadangan okey cadangan raja-raja Melayu dan juga AMNO yang ketika itu yang mana pertemuan dan perundingan telah dijalankan pada 27 Mei 1946 jadi kalau kita lihat 1946 ini ialah fasa di mana selepas penubuhan Melayu Union 1946 mm -hmm. okey jadi pertemuan ini di, uh, dijalankan di antara pihak tanah Melayu maknanya raja-raja Melayu AMNO dan juga British iaitu Sir Malcolm MacDonald yang merupakan Governor General dan juga Sir Edward Jen. Mm -hmm. okay, siapa Sir Edward Jen? Ialah Governor Malayan Union. Okay. Jadi perbincangan pihak-pihak uh, ini okay, dan pada ketika itu bagi uh, pihak Raja-Raja Melayu, okay, Sultan Perak telah uh, bertindak sebagai juru cakap bagi pihak Raja-Raja Melayu. Dan dalam pertemuan tersebut, Raja-Raja telah mencadangkan okay, Penubuhan persekutuan. Jadi dalam konteks ini saya menekankan perkataan persekutuan. Okey, uh, yang mana persekutuan ini adalah bertaraf naungan dinaungi dan bukan sebagai taraf tanah jajahan. Okey, jadi uh, adanya kalau kita lihatlah seperti uh, di sini ya beberapa kali perkataan negeri-negeri Melayu muncul dalam persekutuan yang baru. Okey, kemudian kalau kita lihat juga faktor yang ketiga uh, inilah yang juga membawa kepada proses atau memudahkan uh, pembentukan Persatuan Tanah Melayu 1948 iaitu dengan adanya sokongan pentadbir British yang mana pegawai-pegawai tinggi British yang pernah berkhidmat ataupun sedang berkhidmat di Tanah Melayu ketika itu mereka telah memberikan sokongan terhadap penubuhan sebuah uh, persekutuan. Okay, jadi uh, kalau di sini ya uh, uh, antara pegawai British ni dia kata uh, menyokong konsep persekutuan tadi sebab saya menekankan perkataan persekutuan. Kenapa pihak British ini ataupun pentadbir ini menyokong? Kerana okey. Di sini pelajar-pelajar lihat pada kata kunci yang cikgu telah highlightkan mewujudkan keamanan. Okey. Kerana dengan persekutuan ini dapat mewujudkan kestabilan. Kestabilan apa? Kestabilan politik dan juga kemajuan ekonomi. Ya. Yeah. Cikgu, okay. cikgu, saya nampak Syukri tutup mata, cikgu. Ah, Syukri, jangan tutup. tidur, jangan mata, tidur. Syukri. <laughs> okay. Ah, ah yeah, <laughs> Kita tak nampak lima, 6 ah, enam kali. Nampak eh. ni, okey. Ah, nak kena ni. nak nak cat. Jangan risau, cikgu. Saya okay. sebagai ketua kelas, saya akan ah, mencatat semua okay. apa yang berlaku, saya cikgu. Saya suka ketua kelas yang proaktif ni. Yeah. Ya, yeah, boleh Syukri, pantau. ah, bacakanlah. Okay. boleh terangkan, Syukri. Ah, Syukri. Ah, alang Ah, Semang, Syukri. Ah, Shukri, apa uh, yang tu? Terkejut. Yeah, yeah. Ah. <laughs> okay. Awak terlalu hey. kan? Tak <laughs> <laughs> okay, ada. Syukri, Okey, ah, Shukri, ah, cuba, baca untuk cikgu. Yeah. Ah, bacakan untuk cikgu lah. Okey, cadangan Yang mana? Ah, yang, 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 nombor dua, cikgu. Ah, ah, yang tengok yang, nah. yang mana tu. Masya Allah, kita dah masuk last dah. Ah, kita dah habis dah. Lah. Habis dah habis dah, dah, dah. tau. <king> <Gel> Okey. Nombor ah, tiga, nombor tiga cikgu kan? Eh? ah, ya, yeah, kita nombor Sopongan tiga. Sokongan pentadbir British. Ya, Okey. Okey. ah, okay. Okay. Ha, silakan. Seraf Hon mencadangkan agar British melibatkan raja-raja Melayu dalam pentadbiran berasaskan perlembagaan. Okey. Ah, jadi kata kunci <slaman> di sini melibatkan raja-raja. Yeah. Okey, terima kasih Syukria. Maaf okay, okay, terima kasih Syukria. Syukri, lah. okay, ha, okay, terima kasih okay, dia, dia okay. Okay. Uh, ah, cikgu, Jadi dia dah sedar. Okey. Okay. Uh, jadi, dia ingat dia tutup mata macam dia, dia macam. Saya tengok, apa dia pandang bawah? <laughs> Rupa saja. Oh, terlalu. Ah, uh, ini kadang uh, kadang kita tengok juga. Mungkin dia tengah fikir apa yang sedang uh, dibincangkan. Cikgu, cikgu fikirkan kan tidur lain, Cikgu. Oh, ya, yeah, bukan. Okay. Uh, sebab alert, eh, pengawas kita ni alert sangat. Okey, okay. terima kasih. Silakan, okay. Cikgu. Teruskan. so, kalau kita tengok eh, perkataan atau uh, ataupun benda yang menjadi kita tolak ataupun kata kita lihat pembinaan negara bangsa Malaysia yang kita ada pada hari ini ialah pada pertubuhan penubuhan persekutuan Tanah Melayu 1948 yang mana kalau kita lihat di sini cadangan oleh pegawai British sendiri ya agar pentadbiran ini melibatkan raja-raja okey terutama sekali kalau kita lihat eh ya, raja-raja ini ada disebut dalam perlembagaan yang Uh, inilah hasil daripada Persatuan Tanah Melayu lah. Maksudnya okay. Persatuan Tanah Melayu 1948, kemudian kita merdeka 1957, Persatuan Tanah Melayu 1957. Kemudian kita menjadi negara Malaysia. Okey dan seterusnya lah yang kita ada warisi pada hari ini. Okey jadi pembentukan persekutuan. Okey, seperti mana yang ditekankan tadi, telah mewujudkan politik yang stabil. Jadi apabila politik itu stabil, secara tidak langsung ekonomi juga akan berkembang. Kerana okey, pelabur-pelabur luar dia akan tertarik atau rasa secure atau rasa selamat untuk melabur di negara yang politiknya stabil. Okey, jadi kalau kita lihat di sini, British perlu melaksanakan dasar dekolonisasi. Jadi pelajar-pelajar tahu tak apa itu dasar dekolonisasi? Ah, tanya Syukri cikgu. Syukri Nak tahu cikgu. Tanya Syukri Jago. lagi. Tanya Syukri ah, cikgu. Syukri lagi. Okey. Jangan bagi dia chat cikgu tutup mata. ah, <laughs> Syukri kata habis akan ini dia. Ah, okay. uh, uh, right. Syukri boleh tak? Ah, uh, ha, dekolonisasi uh, boleh, apa? Boleh. Alright, terima Penyak kasih. Penjajahan. Apa? Penjajahan. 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 Seperti perbuatan-perbuatan pemansuhan. Kejap, oh, ah. Awak, awak tahu tak kita kat mana sekarang ni? <laughs> awak jangan baca. baca. Dekor. <laughs> dekor kan? Haa, ah, dekor normalisasi. Ah, ya, ah, ya. Okey. Uh, perbuatan pemansuhan, yakni penetapan dan pengekalan kekuasaan sebuah negara yang menetapkan dan mengekalkan mengesai lebih daripada satu atau lebih wilayah yang lain. Jauh jauh pusing dia tu. Oh. <laughs> okey. Okey okey okey. Okay. Kita minta uh, uh. Ifah lah. Cikgu nak minta Ifah. Okey eh, boleh Ifa. tak kita bagi tepukan dulu untuk Shukri. Uh, bagi uh, lah tepuk, tepuk sikit untuk okay. Shukri. Uh, semua tepuk yeah. untuk Shukri. <laughs> okey. Okey Ifah. Ifa boleh bagi kawan-kawan uh, yang lain okey uh, bagi apakah maksud dekolonisasi? Iya. Yeah. Boleh, boleh. Okay, terima kasih. Kak. dekolonisasi bermaksud sebuah dasar untuk membebaskan tanah jajahan untuk mencapai kemerdekaan. Okey, dasar ha. dekolonisasi. Okey, jadi pelajar-pelajar tahu tak sebenarnya dekolonisasi apa? Cikgu lain Cikgu ha. Syukri Shukri dengan dia explain tadi Cikgu. Lain kan? Ha, okey, tak apalah kadang-kadang begitulah kan. Jadi yang lain-lain pun yang mana mengantuk nak belajar sejarah ni ada ha, matanya dah terbuka. Okey. Shukri okey kan? Shukri? Steady Shukri eh? Oke, okay, pelajar uh, makila okey. Okey. Okay, eh? okay. Okey. Okey. Uh, okay. Boleh. Oke, okay, <laughs> jadi mesti ni tengok bola semalam ni. <laughs> tengok bola yalah. Oke, okay, so kalau kita tengok ada eh, kolonisasi ni. Oke. Okay, ah uh, jadi uh, sebelum saya bincang pasal dekolonisasi, oke okay, yeah. ini adalah pegawai-pegawai tinggi British yang mana telah uh, yang men, uh, menyokonglah pembentukan Persatuan Tanah Melayu 1948. Jadi hmm, ini hmm. antaranya tadi kita tengok eh Sir Edward Jan. Siapa tadi Sir Edward Jan? Ha. Siapa Asyik Edward Jan Syukri! Ha, syukri lagi kita bagi orang lain lah. Syukri kata asyik dia je kan? Okey, okay, kita tanya minyak. Mia. Ah, ha, aku pun bagi bagi. Ha, ha. Kita punya tukang masak ni. Ha, tukang masak. Okey, siapa chef, chef. chef. Sir, Edward Jan? Ya. Sekejap, um, sekejap. Ah, ha, uh, uh, jap. <laughs> Baru sebut tadi. Ha, uh. Dia ada dua orang governor tu. Jawatan dia governor. Tapi governor apa? Satu je ha. governor general, seorang lagi lah governor. Jangan sebut bank negara. <laughs> hmm. Hmm. Dia dengar. Ha? ha? Hmm. ...Governor Malayan Union. Okey. Uh, Malayan Union lah. Ya. Yeah. Uh, Okey. Tembakan yang kena. Ya. Okay, yeah, sebab <laughs> dia bagi dua pilihan. Okay? Uh, jadi... Uh, ...Sir okay. Malcolm MacDonald lah. Sini lah. Governor General tadi kan? Ya. Yeah. Okey. Uh, Sir so reform tadi ada dalam... ...yang mana mencadangkan kan? Okey. Kita tengok dalam tadi. Dalam fakta yang ketiga. Jadi ini adalah... ...pegawai-pegawai ataupun... Uh, ...individu daripada pihak British... ...yang menyokong pada... ...pembentukan Pusat Tanah Melayu. Jadi yeah. kalau kita lihat... ...okey. um, Ya ni soalan tapi tunggu dulu tapi sebab tadi disebut ha. dekolonisasi ya, ya, kita berhenti jadi dasar dekolonisasi ini sebenarnya uh, yang mana dasar ini telah di uh, itu kalau kita lihat berdasarkan Piagam Atlantik 1941 eh yang mana uh, pihak Amerika Syarikat dan uh, antara pihak yang merangka satu pelbagai yang mana negara-negara tanah jajahan negara-negara uh, penjajah ataupun kuasa imperialis hmm. tidak melakukan lagi perluasan kuasa ataupun penjajahan. Ah, okey sebab memberi peluang pada tanah maksudnya negara-negara yang dijajah ini untuk merdeka. Betul. Okey. Ah uh, Shukri, nak pergi basuh muka dulu ke Syukri? Ah, huh? okey. <laughs> Tak nak. tak nak Okey, cikgu kita nak berhenti rehat dulu. Cikgu, yeah, yeah. saya rasa Syukri perlu nak kena basuh muka. Dia bukan basuh muka. Kalau ambil huduk sekali, eh, Syukri. Okey, pada anda semua. Kita nak berhenti rehat. Selepas ini kita akan sambung balik dengan subjek sejarah dalam Road to Success SPM 2021. Syukri, Syukri. Hai. Didik KPM Apa itu disinfeksi? Disinfeksi merupakan tindakan pembersihan permukaan yang tercemar dengan kuman menggunakan bahan disinfeksi komersial yang mengandungi 70% alkohol, cecair peluntur yang mengandungi 5% kepekatan sodium hypochlorite atau sabun pencuci. Permukaan yang kerap disentuh dan perlu dilakukan disinfeksi adalah tombol atau pemegang pintu, susur tangga, sinki, kepala pipe, suis lampu, pemegang flash tandas meja, butang lift, kerusi dan sofa. Alatan yang perlu disediakan termasuklah mop, bali, kain lap, bahan disinfeksi komersial, air, botol penyembuh, sarung tangan getah, penutup hidung dan mulut dan penyedut habu. Terdapat pelbagai jenis bahan disinfeksi komersial dan penggunaannya adalah berpandukan kepada label pada botol. Contohnya, sukatan untuk cecair peluntur adalah 1 liter cecair peluntur ditambah dengan 9 liter air. Persediaan pelindungan diri sebelum memulakan disinfeksi. Cuci tangan dengan air dan sabun. Pakai sarung tangan getah dan pakai penutup mulut dan hidung. Disinfeksi boleh dilakukan secara lap, mop atau semburan. Disinfeksi secara lap dan mop dilakukan dengan cara pergerakan sehala. Peringatan. Pastikan anda tidak menambah bahan lain ke dalam cecair disinfeksi bagi mengelak tindak balas yang tidak diingini. Setiap bancuhan cecair disinfeksi hanya boleh digunakan sekali. Cuci tangan sebelum dan selepas melakukan disinfeksi untuk ketika untuk aliran udara selepas melakukan disinfeksi Dede TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal dan juga Cikgu Nur Hayati. Baik, Alhamdulillah nampaknya Syukri pun dah sedar. <laughs> Syukri, saya nak tanya kepada awak lah kan Syukri. Awak kan minat main bola kan Syukri kan? Siapa awak punya favourite player ha? Syukri? Siapa awak punya favourite player? Fazil uh, Halim. Oh, kalau international? International, hmm, main legend lah, Del Piero. Oh, oh okay. cikgu ini memang betul cikgu, kaki bola cikgu. Ha, jangan tanya saya, saya tak tahu. <laughs> Okey, cikgu tadi kan kita dah bercakap sikit mengenai orang kata malayan junior, bagaimana ha, dia berpindah semua, dia bagaimana uh, wujudnya ada faktor, kan. Faktor-faktornya. Lah, Dan sekarang ini kita nak belajar apa pula cikgu? Okey, sebelum kita pergi kepada seterusnya, kita ya. nak tahu apa ciri dia. Okay, jadi saya uh, nak fokus balik sebab tadi kita telah bincangkan pasal tiga faktor. Jadi uh -huh. cikgu ambil dalam faktor ketiga. Faktor ketiga tadi adalah berkaitan dengan sokongan pentadbir British jadi kalau kita lihat di sini kerajaan British menyokong konsep persekutuan kerana dapat mewujudkan keamanan kestabilan dan juga kemajuan ekonomi, ekonomi. Ha, jadi Q&A ha, kita tanya dulu ha? apa yang pelajar faham tentang maksud ataupun konsep persekutuan jangan risau ini bukan untuk Syukri Syukri dah lepas dah okay. ha, Syukri boleh bertenang ha, kita panggil orang lain kita tak? nak minta siapa Cikgu ha, Puteri, Puteri Aisyah boleh Puteri Aisyah Puteri Aisyah ha. Ha. silakan Puteri Aisyah Uh, gabungan beberapa buah negeri dalam satu pentadbiran. Okey, ah tepat. Okey, ah tepat hmm. sekali. Ah, jadi persekutuan itu okey tepat tak tepat kita lihat eh. gabungan beberapa buah negeri di bawah satu unit pentadbiran. Yep. Dan pentadbiran uh, itu sendiri terbahagi kepada dua iaitu kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Alhamdulillah. Okay. Alhamdulillah semuanya celik lah ya. Celik <laughs> sejarah hari ini. <laughs> celik cikgu okay. Lepas syukri pun dah celik. celik. Semua Sebab celik. Pengawas kita ni bukan main ya. Ha, semua pantau ya pengawas kita ni. Yeah. Okey. So kita pergi pula pada soalan yang kedua. Okey. Ha. Jadi soalan kedua. Soalan ni ini contoh soalan saja. Jadi Baik. jangan yang kat luar sana jangan anggap ni so soalan SPM tidak. Ini contoh. Okey. Hmm. Ha, jadi kita lihat. Dalam tajuk yang kita dah belajar tadi, tajuk yang kita belajar tadi, okay, soalannya adalah mengapa pentadbir British menyokong konsep Persekutuan Tanah Melayu 1948. Ya, yeah, kita minta okay. Nona Nadia boleh cikgu? Okey, jom kita minta orang lain tak? Okay. Ha, Nona Nadia. Nadia? Nadia? Ya, yeah, silakan Nadia. Um, Um, jawapan dia D mewujudkan keamanan negara. Okey, hmm. cikgu belum lagi baca ABC ABCD. Okey. <laughs> <laughs> tak apa dia okay. dia advance. Ah, tak, tak apa sebab dia nampak kat sini kan. Okay, yeah. jadi pelajar-pelajar di luar juga nampaklah. Jadi pilihan jawapan di sini mm -hmm. okey, menjimatkan uh, latihan kepimpinan, okey, menjimatkan kos pentadbiran, memajukan sistem pendidikan dan mewujudkan keamanan negara untuk D. Okey, jadi bila kita menjawab soalan objektif, okey sikitlah saya nak bagi mm -hmm. tips eh mengasai menguasai uh, objektif ini, kertas satu okay of course lah kita kena banyak latihan. Better. Jadi jawapan Nadia tadi betul lah eh mewujudkan keamanan. Sebab itu saya ulang kali sebut eh mewujudkan keamanan, kestabilan dan kemajuan ekonomi, yeah. okey. Jadi uh, soalan ini dalam teknik menjawab soalan objektif, okey, mesti fahami kata tugas. Hmm. Jadi di sini soalannya ialah kata tugas mengapa. Maksudnya kerana. Okey, kerana. Jadi uh, konsep koset ni a uh, uh, perbahas uh, menyokong kerana Okey. Mewujudkan keamanan kerana mewujudkan kestabilan. Kerana oh. okey untuk kemajuan ekonomi sebab mm -hmm. ada tiga tadi eh. Ya. Yeah. Dalam buku teks semuanya ada dalam buku teks. Okey, sisih jawapan yang tidak berkaitan dengan topik. Jadi tidak berkaitan dengan topik, contohnya ialah untuk jawapan C yang tidak berkaitan dengan topik sebab kita tak bincangkan tentang sistem pendidikan. Betul. Ha, yang kita bincangkan ialah nak membentuk sebuah negara. Jadi tadi kita tak ada sentuh langsung berkaitan dengan pendidikan. Mm -hmm. Okey menjimatkan kos pentadbiran. Kalau kita lihat menjimatkan kos pentadbiran itu lebih kepada uh, apabila British ingin uh, mewujudkan Malayan Union. Ya. Okey, uh, jadi uh, latihan kepimpinan, uh, menjimatkan latihan hmm. kepimpinan, menjimatkan kos latihan kepimpinan. Ya. Okay, jadi itu juga tidak dibincangkan, langsung Jauh tidak dibincangkan, sekali. langsung tidak ada kaitan langsung. Okey, jadi di situlah kita lihat teknik menyisihkan jawapan ini sangat berkait rapat dengan Uh, latihan yang telah dilakukan oleh pelajar kena hmm. biasakan diri dengan soalan-soalan objektif. Okey. Okey. Uh, rujuk halaman 133 lah. Okey, satu lagi soalan. Mm -hmm. okay. jadi senarai berikut merujuk pada pegawai tinggi British yang pernah berkhidmat di negara kita. Okey, seperti kita lihat Edward Jones, Malcolm MacDonald, Oliver Braddell. yang mana soalan dia ialah kata kunci tadi. Ya. Apakah persamaan? persamaan. Okey. Jadi persamaan pegawai-pegawai tinggi British ini A mengkubal perlembagaan, B menyokong Persekutuan tanah Melayu, okey, C melancarkan usaha menghapuskan komunis, D mengecualikan cukai import. Ya. Yeah. Okey, siapa yang nak jawab ni? Kita minta Hafiz boleh Hafiz? Okey. Saya eh, boleh. Okey, eh, cuba. Okay, silakan. Silakan. Jawapan dia B. B menyokong persekutuan tanah Melayu. Okey. Kalau Cikgu tahu betul atau salah? Uh, kita tak tahu lagi. Okey, uh, Akmal, betul ke Akmal? Betul akhmal? cikgu. Okey. Persamaannya. Ah uh, betul, ha. persamaan. Sebab kita bincangkan tadi ada tiga betul. faktor kan dan faktor ini masuk dalam faktor yang ketiga. Ah yeah. uh, okey. Uh, jadi uh, ini sama juga saya tekankan kata tugas dah sebut tadi dan sisihkan yang tidak berkaitan cukai importlah langsung tak ada kaitan. Betul. Ah uh, kan? Okay, rujuklah halaman. Sama juga. Saya masih lagi pegang pada yang konsep yang ataupun faktor yang ketiga tadi. Mm -hmm. So, repeated at least dalam tiga faktor hari ini, satu faktor pelajar dah ingatlah insyaAllah. Yeah. Eh. Okey. So, barulah kita pergi kepada uh, Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey. Jadi, inilah kita lihat tarikh-tarikh penting yang membawa kepada penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey. Jadi, pada 21 Januari 1948. Ya. Yeah. Okey. Apa yang berlaku pada ketika itu? Ha, ini adalah apabila Sir Edward Jenner, ini adalah dalam majlis uh, tanda tangan perjanjian Perstahan Tanah Melayu 1948. Okay? Ha, jadi apabila tamat saja uh, tanda tangan, okay? Ha, jadi Sir Edward Jenner, tadi kita tahu siapakah beliau, okay, telah berucap di, di hadapan Raja Raja Melayu. Okay, kemudian pada 1 Februari 1948, Okey. Yang ini adalah gambar lah, ahli majlis mesyuarat negeri. Okay, ah. So, ciri. Mm -hmm. Kalau tadi faktor ada tiga, okay, berapa ciri dalam Persetuan Tanah Melayu? Tiga, empat. Okay, ah, oh, jadi, okay. empat ialah ciri-ciri Persetuan Tanah Melayu. Jadi, ciri yang pertama ialah dari segi pentadbiran. Ciri kedua kita lihat, ah, ha, kuasa raja-raja. Melayu. Melayu. Okay. Kemudian uh, ciri yang ketiga adalah dari segi perundangan dan ciri yang keempat ialah kewarganegaraan. Negara. Semua itu ada di, termaktub dalam Perjanjian Persetan Tanah Melayu 1948. So kita lihat pada ciri yang pertama, pentadbiran. Okay. Jadi pentadbiran tadi, okay, ingat dalam tajuk ini Persetan Tanah Melayu 1948, sekali lagi cikgu tekankan konsep persekutuan. Yang mana Okey, persekutuan ialah gabungan beberapa buah negeri. Jadi beberapa buah negeri itu dalam Pesan Tanah Melayu 1948, negeri-negeri tersebut ialah sembilan buah negeri Melayu dan dua negeri-negeri Selat. NNS. Ah kan negeri-negeri Selat. Okey. Hmm. Kalau asalnya dahulu negeri-negeri Selat ni ada tiga. Okey. Ah, jadi siapa pelajar yang ingat lagi apa asal sebelum daripada sebenarnya negeri Selat ni? Okey, sebelum Melayu ni lagi ya. Jadi hmm. awal lagi negeri-negeri Selat. Yeah. Okey, uh, jadi siapa tahu apakah tiga negeri-negeri selat ni? Silakan Afi nampak awak angkat tangan. Okey. Ha. And apa negeri-negeri selat tersebut ialah Pulau Pinang, eh Pulau Pinang. Wow, Pulau Melaka. Pulau Pinang, yeah. Oh yeah. And then Melaka, Singapura. Okey. Uh, Pulau Pinang, Melaka, Singapura. Saya suka guna perkataan SPM. Oh, Singapura. S ialah, uh, okay, untuk Singapura. P ialah Pulau Pinang. Oh, Pinang. Pinang. Uh, okay, dan M ialah Melaka. Okay? Yeah. Ha, tapi dalam konsep ini, dua negeri selat yang dimaksudkan ini, mm -hmm. kita tolak Singapura. Sebab apabila Malaya Union tadi ditubuhkan 1946, mm -hmm. Singapura telah diasingkan sebagai tanah jajahan mahkota British. Yep. Jadi yang tinggal lagi ialah Melaka dan Pulau Pinang. Jadi yeah. dalam konteks penubuhan Perstuan Tanah Melayu 1948 ini, dua negeri selat ini ialah Melaka dan Pulau Pinang. Nah. Okey, digabungkan bersama negeri-negeri Melayu yang lain. lain. Okey, yang mana ketua uh, perstuan uh, ialah Pesuruhjaya Tinggi British yang mempunyai kuasa eksekutif. Okey, yang bertanggungjawab maknanya kerajaan perstuan. Sebab tadi kalau kita lihat perstuan tadi, adanya kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Jadi mm -hmm. kerajaan pusat atau perpustuhan ini dia bertanggungjawab dalam hal ehwal berkaitan dengan keuangan dan juga hal-hal yang berkaitan kepentingan bersama. Ya. Yeah. Okey. Ini adanya Majlis Musyarat Perpustuhan dan Majlis Perundangan yang mana kita lihat ahli Majlis Musyarat Perpustuhan ini terdiri daripada ahli rasmi dan ahli yang tidak rasmi mm -hmm. dan Majlis Perundangan Perpustuhan ini. Okey, saya highlight melibatkan pelbagai kaum. Sebab itu saya kata bermula daripada pembentukan Tanah Melayu 1948 menunjukkan sudah mula wujud toleransi dan kerjasama kaum. Masing-masing mm -hmm. ber, uh, berganding bahu untuk mewujudkan sebuah negara yang uh, merdeka yang kita ada pada hari ini. Okay? Yeah. Dalam ciri yang kedua kuasa raja, Okey, yang ini kita lihat sebab dah kita sentuh berkaitan wujudnya Majlis Raja-Raja Melayu yang mana kali ini Majlis Raja-Raja telah mempunyai kuasa dalam perundangan tetapi mengikut perlembagaan okey mengesahkan rang undang-undang yang diluluskan di Dewan Undangan Negeri. Okey. Uh -huh. uh, perundangan. Okey, ciri yang ketiga, perundangan. Okey, uh, yang mana perundangan ini kita tahu dalam majlis ini diketuai oleh Penasihat Jaya Tinggi British dengan kuasa eksekutif Mencakupi hal ehwal luar, okey. Ini adalah antara bidang kuasa Majlis Perundangan. Dan ciri yang keempat lah saya pergi pada ciri yang keempat, iaitu kewarganegaraan. Okey. Jadi kewarganegaraan ini ada dua lah. Kalau kita melalui PTM 1948, jadi kewarganegaraan ini berlaku ataupun diberikan melalui kuat kuasa undang-undang. Okey, yang mana dalam uh, kuasa undang undang ini kita lihat ya. Uh, dalam PTN 1948 ini, okey, syarat kewarganegaraan itu telah diperketatkan dan inilah menyebabkan uh, kalau kita kita lihat ya, telah dipersetujui oleh pelbagai pihak. Mm -hmm. Okey, yang terlibat ya menggubal uh, berusaha ke arah kemerdekaan negara kita ya. Okey, uh, kewarganegaraan juga secara pendaftaran, okey. Ada dua secara kuasa undang-undang dan juga secara pendaftaran. Okey, di sini ada tak pelajar-pelajar nak tanya apa-apa soalan? Sebelum cikgu akan menaiki mereka. Ya, aa. Aa, kat tangan lagi. Oh, bagus <laughs> Hafiq. Oh, you're very good boy. <laughs> aa, ini insyaAllah calon-calon yang akan ni lah. Okey, silakan Hafiq. Ha, cikgu, saya nak tanya sikit. Ha, apa maksud aa, rakyat raja dengan rakyat British? Okey. Apa beza? apa beza dia? Eh? Rakyat raja okay. rakyat British. Okey jadi ini ada dalam buku teks kalau tak silap saya pada halaman 135 buku teks sejarah tingkatan 4 hmm? yang mana kalau kita rujuk siapa yang dimaksudkan rakyat raja itu ialah rakyat ataupun orang Melayu dan juga orang asli yang tinggal hmm. uh, di negeri yang mempunyai sultan uh, dan juga uh, kalau kita lihat uh, maksudnya uh, inilah di juga di Melaka uh, inilah Melaka dan Perlisin tadilah hmm. okey so rakyat British pula ialah mereka yang Uh, tinggal di melaka Pulau pinang okey uh, ataupun di mana-mana tanah jajahan british tapi maksudnya mestilah ada syarat-syarat tertentulah yang mana kita lihat di sini ya syarat syarat diperketat mmh -hmm. okey uh, so pergi pada point ataupun objektif ketiga dalam pembelajaran kita ialah untuk melihat apakah kesan okey okay. tiga faktor empat ciri. ciri dan sekarang ni kesan empat empat kesan. Tiga, empat, empat. Okay. Ha, jadi dalam tajuk uh, PTM 1948 kita ingat tiga, empat, empat. Okay, apakah uh, empat kesan tersebut ialah kedudukan Raja-Raja telah dikembalikan sebab adanya majlis Raja-Raja Melayu tadi yang mana uh, uh, dipengerusikan oleh salah seorang Raja-Raja Melayu dan majlis ini dianggotai oleh sembilan orang raja Melayu dari sembilan negeri. Sebab sembilan negeri yang mempunyai raja tadi. Mm -hmm. okay. Pesuruh jaya tinggi British. Okay. Pada awalnya negara kita ke arah mereka itu masih lagi pesuruh jaya tinggi British. Okay. Memastikan raja perlu maksudnya raja perlu dirujuk dalam perkara-perkara berkaitan bidang kuasa kerajaan persekutuan. Okay. Kemudian kedudukan dari sini semuanya ada dalam perlembagaan yeah. okay. yang telah dimaksudnya. Uh, kepentingan sah kaum-kaum lain juga. Okay, kena ingat ya, eh, kepentingan sah. Sebab kita ni menjadi sebuah negara ialah mm -hmm. hasil kerjasama dan toleransi. Yep. Keyword kita. Okay? Mm hmm. Okey, cikgu kita berhenti dekat boleh cikgu? Okey, kita break sekejap. Alright, kepada anda semua jangan mana kita akan sambung balik ini kesan penubuhan Persekutuan Tanah Melayu selepas ini dalam waktu sukses SPM 2021. Didik TV KPM Beberapa negara di seluruh dunia seperti China, United Kingdom, Jerman, Amerika Syarikat dan Kanada sedang membangunkan vaksin untuk mencegah virus COVID-19. Vaksinasi adalah langkah pencegahan yang paling berkesan untuk mencegah penyakit berjangkit seperti COVID-19. Vaksinasi merupakan suatu bentuk rawatan yang membolehkan tubuh badan melawan jangkitan. Ia dilakukan dengan bantuan sistem imun tubuh yang terdiri daripada rangkaian sel, tisu dan organ yang bekerjasama untuk melindungi tubuh daripada kuman yang berbahaya. Apabila kuman ini masuk ke dalam badan anda, ia akan menyerang jangkitan yang membuatkan anda sakit. Sistem imun badan anda bertindak seperti pasukan tentera yang sentiasa melakukan rondaan di dalam badan. Apabila kuman masuk ke dalam badan, ia akan memberikan amaran seperti penggera dan sel-sel imun yang bertindak sebagai tentera akan diaktifkan untuk melawan dan membasmi kuman berbahaya tersebut. Kemudian, sistem imun anda akan menyimpan memori mengenai kuman tersebut supaya dapat bertindak balas dengan segera untuk jangkitan yang sama pada masa hadapan. Tindakan perlindungan ini digelar immunity di mana dalam beberapa kes tertentu, ia dapat bertahan selama seumur hidup. Oleh itu, vaksinasi adalah sangat penting untuk memberikan perlindungan kepada semua individu yang tinggal di dalam komuniti. Adalah penting untuk Malaysia bekerjasama dengan negara-negara yang sedang membangunkan vaksin COVID-19 bagi jamin kesihatan dan kesejahteraan warga Malaysia untuk jangka masa panjang. Pada masa yang sama, terus memudayakan norma baru dalam kehidupan seharian. Pesanan komuniti ini dibawakan oleh Mosti dan ASM. Didik TV KPM Alright, alright. Masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Saya pasti anda semua macam nak, eh, Abang Akmal, takkan tak ada hiburan? Ada. Saya ada hiburan untuk anda semua yang akan ditujukan oleh adik Hafiz kita. Hafiz, dia kata apa nak buat magic? Ha. Ha. Cuba buat magic sikit. Yang, yang, tangan tu, yang tangan tu. <laughs> cuba, alah, buat hiburkanlah cikgu sikit, hiburkan kita semua. Boleh tak Hafiz? Cuba buat magic sikit, boleh tak, Hafiz? Boleh, boleh. Ah, okey. Buat sikit Afi. Ah. Saya baru belajar tadi dengan Syukri. Ah, tahu kau kau dua memang memang ada apa satu meja pun. <laughs> ah, cuba buat sikit Afi. Bo boleh, boleh, boleh. Ah. Jadi, ah minta yang dekat rumah tu jangan jangan tiru lah sini sebab dia terlampau bahaya. Okey, okey. Saya tengok sikit. ah Okey, nampak? Eh? Okey. Okey. Eh. Ah. Ah. Okey, eh, tu, eh. tu, satu Tu. Oh. Ah tak apalah. Eh. <laughs> <laughs> <Sebab> hmm, bahagia, <laughs> jangan Macam. <tidur. laughs> Itu kan magic tau. Ha. Ha. <laughs> Okey, cikgu, Ha, dia walaupun kita nak belajar lagi kita kena ada orang kata betul, betul, betul. entertainment sedikit entertainment lah, hiburan lah sedikit kan, ha. lah kan. Supaya tak adalah terlalu nak belajar, belajar stres kan. Fokus, kan? tentang-tentang nak belajar sejarah nak kena fokus je. Ya, yeah. saya kan? rasa ha. Hafiz ni dia tak, kalau dia tak jadi apa, e-gamer sih cikgu, dia jadi uh, David Copperfield. Ha. Uh. <laughs> eh, tapi Hafiz ni dia penglibatan dalam uh, game online ni, uh, hebat juga sebenarnya. Ha. Uh. Ha. Uh. Uh. Okey, okay. kita tengok uh. nanti right. siapa chicken dinner, saya <laughs> ke dia? Ha. Uh, Okey, okay. so kita sambung lah sebab tadi saya kata, Okey, uh, untuk repeat ataupun untuk mengingatkan kembali ingat tadi ya kita belajar. Okey, kita belajar faktor tadi ada berapa faktor? tiga Okey, ciri ada berapa? empat hmm. Kemudian kesan saya dah bagi tahu empat juga yang akan dibincangkan. Jadi ya. dua kita dah bincang. Okey, jadi tinggal dua lagi ya. Jadi kesan penubuhan Persekutuan Tanah Melayu tadi sebab kita lihat dalam ciri yang keempat, okey. Persekutuan Tanah Melayu ialah berkaitan dengan kewarganegaraan. Jadi kita lihat syarat untuk kewarganegaraan itu lebih ketat berbanding daripada sewaktu penubuhan uh, Malaysia ini 1946. Jadi ini telah membuka ruang kepada uh, rakyat untuk menjadi warga negara dan kedudukan penduduk asal juga telah diiktiraf. Jadi kalau kita lihat uh, dari segi kewarganegaraan dan juga uh, kesan yang keempat, eh, yang ini kita yeah. mesti pegang pada hari ini sampai hari ini itu yang mana kita bincangkan dalam tema perjuangan rakyat untuk ke arah kemerdekaan ini, perjuangan ini bukan dilakukan oleh individu atau kumpulan tertentu. Tetapi ia hasil daripada kerjasama rakyat uh -huh. berbilang kaum. Sebab itulah penubuhan Pertuan Tanah Melayu 1948 ini membuktikan kesan kepada wujudnya kerjasama kaum. Apa yang berlaku? Apa buktinya menunjukkan adanya kerjasama kaum ini? Okey, jadi buktinya ialah dengan penubuhan jawatan kuasa hubungan antara kaum ataupun CLC. Okay. CLC ini ditubuhkan, yang mana kalau kita lihat jawatan kuasa ini telah uh, berbincang uh -huh. berkaitan dengan hal-hal uh, berkaitan kepentingan uh, penduduk asal dan juga kepentingan kaum-kaum lain. Jadi hasil daripada perbincangan mereka kemudiannya telah pun muncul. Cadangan-cadangan eh, CLC ini telah dibawa ke tengah Uh, untuk pengetahuan uh, dan juga tindakan pihak British. Uh -huh. Jadi kebanyakan cadangan daripada CLC ini telah dimasukkan sebagai usul perundangan yang kemudiannya diluluskan oleh Majlis Perundangan Persekutuan. Okey. Jadi CLC itu sendiri telah berjaya memupuk persefahaman. Okey, keyword dia persefahaman antara pemimpin pelbagai kaum. Uh -huh. Okey. Dan juga Persekutuan Tanah Melayu 1948 itu merupakan rintis kepada pembentukan Pesan Tanah Melayu 1957 yang merdeka. Merdeka. Kan? Merdeka, ha, cikgu. Merdeka. Okay. Yes. Uh, so itulah tiga kesan. Habis Baik. dah. Ha, habis dah. Habis dah. Ha, tiga, kita empat, lagi, empat. cikgu. kita okay, tiga, masih, <laughs> masih ada lagi cikgu. Okey, tapi masih lagi. Masih ada lagi. Okey, slotnya. Okey, jadi uh, kemudian kita bincang okey. Ha, ya. uh, jadi dalam soal ini, cikgu selalu menekankan juga teknik untuk menjawab ataupun kita saya cubalah untuk mengajar, uh, membimbing okay, setakat yang saya mampu untuk menjawab soalan-soalan esay. -soalan okay, jadi, soalan esay ini ada dua. Satu esay fakta. Jadi, di sini soalan esay fakta. Okay, terangkan, ini kata tugas, kesan. Uh -huh. okay, kesan apa? Kerjasama antara kaum. Jadi, kesan ini kesan yang keempat. Ini adalah soalan terangkan ialah aras kefahaman. Okay, terangkan. Okay, jadi mesti ada fakta huraian. Fakta huraian. Okay, jadi berapa markah? Ingat eh, dalam uh, ni kita lihat jawapan AC. Uh mm -hmm. ha, jadi jangan pula jalan putut poin. Kalau kita nak peruntukkan markah, enam markah. Yeah. Jadi kesan dalam aspek kerjasama kaum. Okay, faham dia. Barulah kita boleh jawab. Okay, ini cikgu bagi satu contoh dulu. ya. Eh. Ha, kita mm -hmm. tak bincanglah kesian pula pelajar-pelajar kat luar sana juga kan nak fikir jawapan. Yep. Okay. Ha, kesan ini kita lihat yang pertama ialah memupuk perpaduan. Yang mana bukti uh, pupuk perpaduan kaum ini ialah melalui CRC tadi. Jadi kat sini dah dapat. Okey, ini um, okay, pertama memupuk perpaduan kaum, membuka jalan ke arah perpaduan dan kerjasama kaum dan buktinya melalui CRC. Dalam perenggan yang ini, baru dua atau tiga ayat, tiga markah. Dan perenggan yang kedua juga, kalau kita lihat kebanyakan cadangan CRC telah dimasukkan. Ini ialah soalan fakta. Okey. Ambil sahaja fakta dan dalam empat fakta, dua. Kalau empat, dua lah. Kalau uh -huh. tujuh, tiga lah. Ya? Eh? Untuk enam markah ataupun lapan markah. Okey, uh, saya cadangkanlah sebab kadang-kadang Allah cikgu banyak sangat hafal. Kan? Uh -huh. So kita, even minimum tapi kita kena kuasai sepenuhnya lah. Okey, soalan kebat. Yang ini kebat bagi pelajar-pelajar yang mungkin tak tahu nak jawab soalan-soalan yang alamak fakta ni kan. Uh -huh. So ada lagi peluang untuk mendapat soal uh, markah. Jadi melalui kebat dapat markah ini. Okay, soalannya bagaimanakah kita berupaya melahirkan generasi yang mampu mengukuhkan pembinaan negara bangsa pada masa hadapan? Bagaimana? Bila bagaimana? Cara. Ya. Cara tu benda yang kita boleh nampak. Tindakan kita. Jadi di sini bila soalan kebat, okay, cikgu berikan eh, ada fakta, huraian, contoh dan adanya ayat inference. Okay? Hmm. Jadi kalau kita lihat, okay, kefahaman, okay, kat sini ya, faham. Jadi Respon yang diharapkan ialah pelajar dapat memberikan penerangan tentang cara bagaimana nak lahirkan generasi yang mampu membina negara bangsa ni. Okey. Ya. Ha, jadi kat sini ha, ada dua lah ikon. Okey, perasan tak apa ni? Hmm. Okey. Nampak? Nampak ke? Okey, ikon yang pertama ataupun simbol yang pertama okey ialah uh, rukun negara. Okey. Rakyat Malaysia Asal mengaku mesti right, mesti tahu rukun negara. Okey. <laughs> ah tapi sebab masa yang singkat takkanlah nak minta okey kita tak kita hmm. tapi kalau kita lihat bagaimana cara. So ingat rukun negara saja. Kalau awak boleh uh, apa kita modify ayat-ayat berkaitan dengan kefahaman berkaitan rukun negara ni kita hmm. boleh jawab soalan kebat. Okey. Ah, tak percaya? Okey. So sebab kita masa yang sangat singkat okey saya terus jelang macam mana. Okey dan satu lagi saya berikan logo bulan bahasa kebangsaan. kebangsaan. Okey maksudnya bulan bahasa kebangsaan ingat bahasa. Bahasa kita ialah bahasa kuasa ialah bahasa Malaysia. Sebab ya. itu identiti negara Malaysia. Okey. Ya. So mana jawapan? Lapan markah ni. Macam mana cara nak jawab? Okey. Soalan bagaimana? Oof. Cara. Ini dia. Okey, ha ini. Perenggan yang pertama saja saya letakkan ialah awak nampak logo buku negara. Okey. Okey. So tengok eh, pembinaan negara bangsa ialah rakyat Malaysia tanpa berbilang kaum sama ada Melayu, Cina atau India. Okey. Hmm. Itu contoh dah dapat satu markah. Okey, oh contoh fakta, dah satu markah. Ya. Menghayati sepenuhnya prinsip rukun negara. Itu fakta. Dia ubah ayatlah. Okey, rakyat Malaysia perlulah menghayati prinsip rukun negara. Malaysia, kita ubah boleh ubah ayat, okey. Jadi prinsip rukun negara mampu memperkukuhkan mempererakan per perpaduan. Okey, saya ambil satu contoh. Prinsip kelima. Apa tu prinsip kelima rukun negara? Apa dia prinsip kelima? Rukun negara, kawan-kawan? Ah. -kawan. Ha, ya. Ha, Syukri nak tebus balik kesilapan dia okay, Okey, Syukri, cepat. Okey. <laughs> Kedaulatan. Ha? Kelima kesepanan kelima. Kesamaan dan kesilaan. Ya, kesopanan ya. dan kesilaan. Jadi kita ambil daripada lima tu mungkin kita boleh gunakan untuk jawab ya. Jadi melalui prinsip kelima, rakyat sentiasa bersopan santun. Hormat menghormati dan berakhlak mulia sebab sebagai sebuah negara yang masyarakat berbilang kaum, agama dan budaya, Inilah sebenarnya resepi untuk mengukuhkan kedaulatan negara kita. Mm -hmm. Hormat menghormati dan berakhlak mulia. Okey, jadi kesan dia, ini ayat inference. Okey, keharmonian masyarakat Malaysia terpelihara. Saya berikan dua di situ, keamanan negara terjamin. So, dalam perenggan yang pertama ini telah mencakupi enam markah. Oh, okey. Sebab kebat, ada ayat inference aras tinggi. Tak ada ayat inference, dia mungkin kalau secara analitikal maksudnya dapatlah dapat markah tapi kalau mm -hmm. ada influence saja layaklah pelajar-pelajar mendapat markah yang penuhlah. Yang penuh. saya bagi dua saja sebab untuk 8 markah ini kalau ini ialah memperkasa sebab saya gunakan tadi logo bahasa yeah. memperkasakan penggunaan bahasa Melayu. Okey bahasa Melayu bahasa identiti negara. Okey kemudian apa lagi memantapkan jati diri kita sebagai warga negara Malaysia. Jadi kesannya apa? Kesannya Warga global akan menghormati Malaysia sebagai sebuah negara yang mempunyai keunikan tersendiri. I see. Ha. Okey, kawan-kawan, ada tak apa-apa sebarang soalan nak tanya kepada cikgu bagaimana orang kata tadi menjawab kebat? Okay, ini mungkin ada cikgu terangkan tadi tapi masih orang kata sama-sama ha, ada sama -sama. tak? Nak tanya kepada cikgu Nurhayati, kawan-kawan? Ada ke semua faham? Syukri faham, Syukri. <laughs> Syukri, kalau tak faham tanya je Syukri. Jangan risau, kita kita belajar. Kau nak simpan nanti uh, uh, kelas tambahan kot. <laughs> ini ini ada masa kita boleh uh, Syukri boleh nak tanya ke apa-apa kepada cikgu? Cikgu. Ya. kalau kalau penanda wacana tu tak isi memang kira salah ke macam mana? Ah uh, tak adalah dia ya, bukan salah macam mana. Cuma kalau kita dari segi berbahasa lah. Kalau tiba-tiba masuk kelas, yo yo, apa-apa kan? Macam tu kan tiba-tiba, eh apa salah masuk kelas tiba-tiba dengan tak ada tak ada pengenalan tak ada apa dia dari segi tu tak cantik oh. oh, okey okay. tu saja okey untuk menghubungkan penanda wacana ialah untuk menghubungkan satu ayat dengan ayat yang seterusnya yeah. okey dari segi tatabahasa jadi sebab itu bila awak menguasai bahasa hmm. Melayu secara tidak langsung awak bila menjawab soalan esei sejarah dapat membantu awak mendapat markah jadi kalau soalan ni contohlah awak ambil soalan esei bagi eh uh, eh uh, bahagian C tu. Ah uh -huh. uh, tiga soalan esei ambil yang hebat 16, 24 markah dah dalam tangan. Ah. Nak lulus sejarah mudah. Nak excellent sejarah kerja, kerja keras sikitlah. Kena kerja keras sikit. Uh, okay. Tapi belajar ni kena teknik. Betul, faham okay. teknik insyaAllah cikgu eh. Uh, ya yeah, betul. Okey, ada apa lagi soalan nak tanya kepada cikgu? Ah uh, inilah. Okay. Semua faham? Okey, Hafi. Nak buat magic lagi ke atau nak tanya soalan? Soalan, soalan. Oh, okay, okay. tanya soalan. Soalan boleh, soalan boleh. Silakan. Tengok kalau kat dalam ayat tu kita tak bagi dia punya inference boleh? Tak bagi inference. Okey, macam hmm. saya bagi tahu tadi, tak bagi inference. Dia tak ha. dia bukan saya wajibkan tidak. Mm -hmm. Okey, jangan salah faham. Tapi okay. maksudnya macam ni. Uh, sebab kita tak tahu bagaimana soalan itu ditanda. Mm -hmm. Jadi ada ada dua cara. Ada soalan itu ada cara analitikan ni maksudnya satu markah satu satu isi satu markah. Jadi kalau tadi tiga perenggan dua perenggan, katakanlah ada, ada tiga markah uh -huh. perenggan kedua ada tiga markah dapat enam markah. Tapi sekiranya soalan tersebut ditanda secara rubrik, uh -huh. kalau dapat enam markah, kalau ikut kira point tadi dapat enam markah, tapi uh -huh. bila rubrik tak ada ayat inference, inference ni dia untukkan aras dia ada aras-aras dia secara tak langsung diberada berada pada aras yang bawah. Okay. Markah turun rendah. Dia dah tak kira dapat enam markah penuh dah atau lapan markah penuh. Tengok pula pelajar itu menjawab fakta pertama kedua tu dia tengok pula ayat yang seimbang, fakta dan contoh yang sesuai apa tu? Huraian dan contoh yang sesuai dengan fakta yang dibincangkan. Okay. Jadi kalau sebagai guru saya cadangkan pada pelajar-pelajar dan juga calon SPM biasakan ayat inference. Ayat inference ialah ayat huraian. Mm -hmm. Ah, okay. Alright. Okay. Jadi cikgu terima kasih banyak banyak cikgu. Okay. Saya rasa apa yang cikgu sampaikan tadi mengenai orang kata bab persekutuan tanah Melayu 1948 ini harap semua pelajar faham. Kan? Sebab saya pasti sejarah ini teknik dia senang saja kalau kita faham kronologinya, kita faham ceritanya, kita faham apakah kesan ciri-cirinya. Insya Allah kita dapat jawab waktu uh, SPM nanti betul cikgu ya. Eh? Nah, insya Allah. Jadi cikgu terima kasih banyak. Datang lagi cikgu. InsyaAllah kalau dia jemput. Dan kita juga nak ucap terima kasih banyak-banyak kepada pelajar-pelajar kita daripada SMK Mat Kilau Pahang. Saya mewakili Didik TV mendoakan agar semua kawan-kawan kita, adik-adik kita ini mendapat keputusan yang cemerlang uh, suatu SPM nanti. Okey, Syukri. Ingat, eh? all the best Syukri. Eh? <laughs> Okey kepada anda semua kalau ada salah dan silap saya mohon maaf kita akan jumpa lagi untuk next subject dalam road to success SPM 2021. Assalamualaikum. Bye bye. DD TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jazrah Bismillahirrahmanirrahim. Saya ucapkan selamat maju jaya kepada seluruh pelajar SMK Makilau yang akan meluki peperiksaan SPM pada tahun ini. Semoga dengan dorongan ibu bapa, guru-guru dan juga persediaan awal pelajar SPM pada tahun ini akan mencususkan kejayaan yang cemerlang di dalam SPM. Saya juga Mengharapkan apabila tamat peperiksaan, pelajar-pelajar akan menempuh kehidupan yang lebih cemerlang dalam pelbagai bidang yang dicuburi. Assalamualaikum, saya Fatimah, ibu kepada Suha yang bersekolah di SMK Mat Kilau yang um, sekarang merupakan pelajar tingkatan Ketua 5 Uh, harapan saya pada anak saya agar mendapat keputusan yang cemerlang dan membanggakan kami. Insya-Allah. Sekian, terima kasih.